Okey semua, hai. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar? Sihat? Okey? Ha. So, semua okey? Di rumah, berada di rumah kepada yang menonton live ini. Okey? Nampak tak gambar saya okey tak? Lighting, whiteboard apa semua roll up. Nampak tak? Kejap, saya check dulu. Okey tak? Okey? Okey. Nampaknya lengkap. DI ada, whiteboard pun ada, okey? So, lagi sekali, Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua yang menonton live ini. Ha, so, siapa saya? Ha, kan? Saya tahu damai di kalangan anda mungkin yang first time nampak saya, okey? So, kalau macam tu, saya kenalkan dulu. Saya Cikgu Aiman, okey? So, untuk sesi live hari ini, saya akan share dengan korang and kalau dia, kalau ni pun dikira saya akan ajar korang. Ha, saya akan ajar korang subjek mat, iaitu saya pilih tajuk Form 4 KSSM bab 7. Bab apa? Bab graf gerakan. Ha, so siapa yang dah memang ambil fizik, saya rasa korang dah familiar dah dengan bab ni, dengan topik ni, betul? Kan? Yang memang ambil fizik, bab-bab graf gerakan, laju dengan masa, jarak dan masa, bagi diorang dah tak ada masalah. Sebab itu adalah basic. Okey, kepada yang tak ambil fizik, yang dalam mat ada tajuk ni. Ha, so jangan risau, kejap lagi kita bincang. Okey, apa yang awak nak kena tahu dalam bab graf dan gerakan? Dia tak panjang, pendek je. Dia ada dua je. Dia ada dua, iaitu laju dan masa dan yang first akan ada jarak dan masa, dan yang graf kedua ialah laju dan masa. Okey? Tak apa. Okey, sebelum kita sambung ke yang apa yang saya nak ajar kejap lagi, sebelum tu korang dah join ke belum seminar mini seminar mampu skor kita? Tahu tak ada minggu ni ke tak tahu? Oh, tak tahu. Ha, okey. Kalau macam tu saya share dulu dengan korang. So Sabtu ni 23 Januari, betul tak? Saya tengok sikit kalender. Sabtu ni, okey, yes, betul. Sabtu ni 23 Januari kita akan ada mini seminar mampu skor SPM. Okey? Seperti mana yang dah pernah join, so korang tahu flow dia macam mana, nak join macam mana. Okey, kepada yang tak tahu, yang first time nampak seminar mampu skor ni, okay, saya akan ajar macam mana. Okey, so apa yang ada dekat seminar mampu skor? So untuk minggu ni kita diadakan satu hari saja, which is pada hari Sabtu, and that's why we call it mini seminar. Okey, hari Sabtu. So, selama ni kita buat dua hari, Sabtu and Ahad, so memang full. So for this weekend kita buat hari satu hari saja, which is pada hari Sabtu 23 Januari. Okey, so apa yang ada dekat seminar mampu skor ni? Okey, untuk teras, okey, untuk okey, saya start dengan sains tulen dulu. Okey, untuk sains tulen kita ada kimia, okey, di mana akan diterangkan tentang elektrokimia. Okey, dan yang kedua, which is at mat, apa yang kita nak belajar dengan mat? Kita akan belajar teknik menjawab soalan-soalan kebat. Okey? Kan? Tak dalam syllabus kan? Tapi Sabtu ni kita akan share macam mana nak jawab soalan-soalan kebat. Okey? Itu untuk sains tulen. Kita ada teras juga. Jangan risau. Takkan tinggalkan korang. Okey? Untuk teras, kita ada matematik dan sains. Di mana matematik kita akan buat matrix. Dan sains kita akan both. KBSM ada, KSSM pun ada. So, untuk KBSM, kita akan belajar jirim dan bahan. Dan untuk KSSM, kita belajar unsur dan bahan. Okay? So, untuk dua-dua KBSM dan KSSM, boleh join. Tiada masalah. Okay? So, macam mana nak join? First thing, korang mesti ada IG, betul tak? Okay? So, buka PTTI online. Search PTTI online. DM je. DM kat diorang, cakap saya nak join mampu skor. Cakap je. Akan ada yang reply. Akan ada yang bagi tahu macam mana nak buat. So, jangan risau DM. Okay? Contoh pula, siang tak ada IG, korang boleh buka di www.mampuskorspm.com. Okay, saya ulang lagi sekali, www.mampuskorspm.com. Okay? Macam tu je nak daftar. Tak susah mana, betul tak? Simple je kan? Okay? So, kepada siapa yang tak yang first time dengar pasal seminar mampuskor ni, join weekend ni. So, korang akan tahu apa yang best ni seminar mampu skor ni. Okay? Jangan risau.
kita ada artis juga untuk weekend ni. Ha, kalau korang nak tahu kita ada artis juga, nak tahu siapa artis, kena join. Ha, surprise. Kalau bagi tahu tak best. Ha, dia kena ada elemen surprise, okey? Okey, kejap saya nak check balik video saya okey tak? Okey. Semuanya berjalan dengan lancar, okey? Boleh saya mula tak dengan tajuk kita, macam tadi kita perlu saya promote sikit, okey? Untuk saya terangkan untuk Sabtu ni program. So sekarang kita pergi ke apa yang sepatutnya kita nak buat. Apa dia? Graf gerakan, okey? So I'm not going to explain the whole topic dengan korang, okey? Just a little brief lah apa yang korang nak kena faham. Pengenalan kan untuk yang baru masuk form 4, ini korang akan belajar nanti. And untuk yang form 5, revise balik. Tak ada masalah, okey? Just a simple saya akan buat perbandingan macam mana nak nampak. Okey, saya tahu ada yang keliru kan, especially yang tak ambil fizik. Keliru sangat dengan pembacaan. Macam mana nak baca graf? Macam mana nak lukis graf? Okey, so jom kita start terus, okey? So kita akan start dengan graf gerakan. Portfolio korang nampak kan? Okay, saya check kejap. Nampak kan? Okay, nampak. So dalam graf gerakan, ada dua je. Tak banyak. Ada dua je. Ada dua je jenis graf. Haa, simple tak simple? Which is yang first kita ada. Yang first kita ada graf jarak dan masa, okay? So first kita ada jarak dan masa, okey? Itu yang first. Yang second is laju and masa. Kita ada laju masa, okey? Saya akan start dulu dengan graf jarak dan masa dulu, eh. Saya start dengan jarak dan masa dulu. So macam mana? Sama je. Graf dia rupa dua dia sama je, okay? Cuma macam mana nak baca, macam mana kita nak buat pengiraan, itu je yang berbeza, okay? Kita ada dua graf, which is jarak dengan masa. Jarak korang tahulah, unit dm, betul, eh? Saya akan letak m, eh, sebab unit dm. Dan masa selalunya guna second. Dan untuk laju dan masa, ms negatif 1 ms. Okay, so next kita pergi ke bentuk graf dia. Sama je rupa dia, betul tak? Sama je rupa dia. So kita ada point A, ada point B, point C dan point D, okay? Sama juga A, B, C, D. Okay, saya terangkan dulu tentang jarak dan masa, okay? So apa yang berlaku di A dan di B? Rasa siapa boleh bagi tahu saya? Tak ada, tak tahu. Okey, so apa yang berlaku di A dan di B? Kita ambil contoh awak lah. Okey, ambil contoh saya. Okey, senang dia. Okey, saya nak pergi 7E kat depan rumah saya. Okey, roti habis. So saya nak beli roti. Okey, so saya starting point A ni adalah di rumah saya. Starting point, okey? Okey, so A ke B, maknanya daripada rumah saya ke 7E, kita ambil dalam
kita ambil dalam 100 meter lah. Okey, 100 meter. 100 meter. Ah, 100 meter. Okey. So daripada point A, daripada rumah saya, saya jalan kaki. Saya jalan kaki sampai ke point B, which is 7E. Okey. So apa pula yang terjadi di B dan C? Apa yang terjadi di B dan C? Okey, memandangkan B dan C, nilai dia berada di paksi Y yang sama, 100-100. Maknanya tak ada perubahan. Dia stay dekat 100. Maknanya objek berada dalam keadaan pegun. Apa itu pegun? Pegun tu adalah apabila satu objek tu tidak bergerak. Okey, so maknanya saya dah sampai kat 7E, saya masuk dalam, saya rehat jap, saya beli barang, maknanya saya tak bergerak, saya stay dekat 7E tu. So itu apa yang bermakna di dalam BC. Okey, so apa pula C ke D? Daripada 7E, saya patah balik ke rumah saya. Nampak tak? D berada dekat sama nilai dekat A. Okey, so maknanya saya patah balik. Okey, so ni saya berjalan and then saya stop, which is saya berada dalam keadaan pegun, and then saya patah balik ke rumah saya. Okey, jelas? Faham? Faham eh? Okey, untuk laju dan masa pula. Laju dan masa ni lain. Awak jangan jangan explain benda yang sama macam jarak dan masa, lain. Okey. Okey, kita ambil driving, senang kan? Unit dalam drive pun kilometer per hour, betul. Okey. So apa terjadi di A dengan B? Okey. Maknanya awak punya velocity, awak punya laju sedang menaik. Maknanya awak tekan. Awak tekan minyak awak tu. Okey. Macam lepas tol. Lepas tol ataupun lepas red light kan awak tekan. Kan kereta awak ke depan ada rasa laju initial sikit kan. Itu maksud dia. Maknanya awak punya nilai velocity awak naik. Awak tekan minyak. Okey. So apa terjadi di BC? Adakah berada keadaan pegun sama macam jarak dan masa? Tak. Bukan eh. Untuk laju dan masa, apa yang terjadi di BC adalah kelajuan ataupun laju awak tu berada pada laju yang sama, yang seragam, constant. Okey. Okay, contoh saya ambil lepas tol, okey. Awak tekan minyak. And then dah sampai satu tahap, awak dah rasa macam laju, awak stay je. Kaki awak pedal tu awak stay je, okey. So maintain 100, okey. Awak jalan 100 laju, okey. Itulah apa yang berlaku di BC, okey. And then tiba-tiba ada roadblock. Tiba-tiba ada roadblock, awak terkejut, kelang kabut, lepas minyak. Okay, so that is what happen dekat C dan D. Maknanya awak punya laju tiba-tiba drop. Daripada 100 tadi awak stay constant, dia drop turun. Okay, so itulah maksud dia apa yang terjadi di C dan D. Okay, faham eh? Jelas eh? Clear? Okay, next saya pergi ke kecerunan. Okay, sebab kecerunan ni dia ada relate. Dia boleh relate. Kecerunan ni kita boleh cari apa? Dekat kita boleh relate antara dua-dua graf. Okay, so saya start dengan kecerunan. Awak tahu kan kecerunan kita guna short form dia M, betul eh? So saya tulis M dia. Okay, M, which is kecerunan. So macam mana nak cari kecerunan? Y2 tolak Y1. Yes, betul. Y2 tolak Y1 over X2 tolak X1. Okay, ini basic eh, basic eh. So sepatutnya memang dah hafal dah. Awak memang dah hafal dah benda ni. Okay. So apa yang kita boleh cari daripada jarak dan masa apabila kita cari kecerunan, apa kita boleh dapat? Ada siapa tahu tak? Apa yang kita boleh dapat sebenarnya? Okay. Okay. So sebenarnya erti lain kecerunan yang kita cari untuk graf jarak dan masa, automatically sebenarnya dalam diam-diam kita cari laju. Okey, sebenarnya M ni, kecerunan ni, and at the same time bila kita cari kecerunan untuk graf jarak dan masa, kita cari juga nilai laju, which is V lah, laju, kelajuan laju. Contoh, point B dengan point A, okay?
point B dengan point A. So kita nak cari, kita kirakan dia punya kecerunan dia berapa, okay? Using the formula, okay? Bergantung pada soalan, okay? Soalan selalunya dia akan bagi, dia akan bagi point, okay? And then awak cari kecerunan dia. And daripada kecerunan tu, sebenarnya itu juga adalah nilai untuk kelajuan ni, okay? Faham eh? Kelajuan V. Okay, kita tulis kat sebelah ni. Okay, clear? Okay. Itu untuk jarak dalam masa. Laju dalam masa pun sama juga. Sama juga boleh pun. So, sama je kecerunan dia, which is M. Y2 tolak Y1. X2 tolak X1. Okay. Sama. Tak ada, tak ada apa yang berbeza di situ. Okay. Okay. Cuma, untuk graf laju dan masa, apabila awak cari kecerunan M dia, awak akan dapat nilai pecutan. Okay. Okay, kalau ikutkan dalam silibus dalam buku, dia hanya ada jarak dan laju. Okay, tak ada, tak ada graf pecutan. Tapi tak apa, saya saja nak share dengan korang. Okay, kecerunan untuk graf laju dan masa, awak semua boleh dapat nilai pecutan. Okay, jelas eh? Clear eh? Okay. So, daripada dua-dua graf ni, ada satu lagi formula yang kita boleh pakai untuk dua-dua graf. Okay, so okay, yang ini memanglah boleh pakai. Okay, tapi daripada dua-dua graf, laju, jarak masa dan laju dalam masa, bila kita pakai satu formula ni, nilai dia kita akan dapat yang sama. Maknanya the same formula yang kita guna, kita akan dapat nilai yang sama, which is kita nak cari laju purata. Okay, laju purata. Okay, so apa formula laju purata? Jumlah jarak bahagi jumlah masa. Okay, jumlah jarak masa. Okay, okay. So apa beza laju, laju purata? Okay, laju ni, laju yang kita nak kira mengikut section yang ada dekat graf. Laju purata ialah the whole dalam satu kitaran ni yang kita kejar, satu satu perjalanan yang kita lalui. Okay, contoh saya nak pergi ke Perak lah sebagai kata contoh lah kan. So takkan awak stay je 80 km per hour sepanjang jalan. Mesti ada berhenti, betul tak? Mesti awak nak berhenti isi minyak, nak kencing, nak nak toilet, nak solat apa semua. Okay, betul tak? So kita nak so kat situ ada banyak nilai laju kita, betul? Banyak laju kita. Ada sekejap laju, ada sekejap perlahan, ada sekejap berhenti. So apa fungsi laju purata? Kita nak kira untuk the whole perjalanan kita, saya ke Perak, berapa satu nilai laju dia yang kita boleh guna, satu mark, satu nilai, okay? Contoh, logically nak ke Ipoh, it will take like 2 hours, betul? Betul tak? Kan? So saya nak satu nilai, which is laju purata, daripada saya daripada rumah nak ke Ipoh, berapa, berapa dalam masa 2 jam tu, the amount of speed yang saya perlukan untuk cara bawa saya, okay? Sebab macam tadi, faktor kita berhenti, faktor kita slow, faktor kita laju, okay? So itulah gunanya formula untuk laju purata. So macam mana nak cari? Jumlah jarak bahagi jumlah masa, okay? Faham tak? Clear tak setakat ni semua? Okay eh? Clear eh? Siapa nak salin, nak tangkap gambar boleh, tak ada masalah. Kalau saya blok, bagi tahu je, cikgu tepi sikit, saya nak tengok. Okay? So dalam tajuk graf dengan gerakan ni, ada dua ni saja. Okay? Jarak dan masa, laju dan masa. Okay? So ini adalah antara yang basic. Bukan antara basic, ini adalah memang basic. Untuk awak ke advance sikit, ke soalan yang advance. Sebab apa? Soalan boleh beri awak dalam dua bentuk. Okay? Dia akan bagi awak graf dan dia minta awak describekan. Beri penjelasan apa terjadi di point A, B. Apa terjadi di point B, C.
apa terjadi di point CD? Okey, itu kalau soalan bagi graf, dia minta awak bagi penyelesaian. Ada juga soalan dia bagi dalam bentuk cerita. Dia bagi dalam bentuk cerita ataupun penjelasan, dia minta awak lukis graf. Okey, so sebelum ke awak nak ke bahagian itu, awak kena mahirkan bahagian basic, which is awak tahu rupa graf macam mana, macam mana nak baca graf. Dia akan tanya cari kecerunan macam mana. So bila awak dah tahu yang apa yang basic awal ni, insyaAllah mudah untuk awak jawab untuk soalan yang lebih susah. Okey, so ini antara yang awal yang simple. Saya akan bagi satu penambahan sikit lah, which is luas bawah graf. Okey, luas bawah graf ni kita akan cari untuk laju dan masa sahaja. Okey, so apa yang kita akan dapat cari bila kita dapatkan luas bawah graf? Okey, saya okay, luas bawah graf ini untuk laju dan masa kan? Luas bawah graf. Okey, luas bawah graf. Yep, saya pakai warna lain. So, apa yang kita boleh dapat apabila kita kira luas bawah graf untuk laju masa punya graf? Apa yang kita boleh dapat? Tahu tak? Tahu tak? Apa yang kita boleh dapat sebenarnya? Sebenarnya, luas bawah graf untuk graf laju dan masa, kita boleh dapat jumlah jarak. Okey? Bila awak kira luas bawah graf ni, okay, awak kira luas ni berapa, awak automatically awak akan dapat jumlah jarak yang dilalui. Okay, sebab ini kan graf laju dan masa. Soalan boleh tiba-tiba cakap, cari jumlah jarak yang dilalui. Dia bagi graf laju dan masa. Macam mana nak kira? Graf bagi graf laju tapi minta jumlah jarak. Pening. So, luas graf bawah graf untuk laju dan masa, automatically awak akan dapat jumlah jarak. Okey, faham eh? So macam mana nak cari jumlah jarak? Macam mana nak cari luas bawah graf? Okey, terpulang mana yang awak selesa guna. Okey, dia ada few cara. Okay? Ada certain pelajar dia akan pecahkan graf ni. Dia akan buat dua triangle. Ada setengah pelajar dia akan pecahkan pada tiga bahagian, which ada dua triangle dan satu rectangle. Okay, ada juga yang cari satu triangle and the other half dia akan cari area trapezium. Ikut formula mana yang awak ingat. Okay, so untuk formula triangle, ini kalau ada yang tak ingat, itu problem. Okay, simple, which is 1/2. 1/2 dah ada berapa? Ada tak? 1/2 darab y darab x lah. Y darab x. Okay, maknanya 1/2 darab nilai ufuk yang mencancang ataupun yang menegak ataupun paksi y darab dengan yang apa ni? Yang baring ni, yang berada di paksi X. Okay, itu simple mat untuk triangle. Okay, saya bagi trapezium. Sebab mungkin ramai yang dah lupa trapezium punya formula, betul tak? Okay, so formula untuk trapezium, okay, formula untuk trapezium 1/2 juga, 1/2 darab A tambah B darab C. Nampak tak? Ke kecil? Nampak kan? Yes, betul Arif Somi. Mendata, thank you. Mendata, yes betul. Menegak dan mendata. So A apa, B apa, C apa? Tahu kan?
Okey, ini contoh trapezium eh. Ini contoh trapezium, which is di sini adalah A, ini adalah B, dan ini adalah C. Okey, so nilai B, jangan silap. Setengah pelajar dia akan ambil the whole ni, daripada nilai A kosong ni dia ambil sampai hujung. Kan tadi awak dah bagikan triangle ni, so awak kena ambil daripada sini sampai sini. Okey. So itulah apa yang kita boleh dapat apabila kita cari luas bawah graf. Kita akan dapat jumlah jarak yang dilalui. Sebab apa nak cari? Soalan minta. So kita carikan untuk diorang. Okey? Okey. Jelas tak? Clear tak? Faham tak? Okey. So ini pengenalan, sedikit pengenalan apa yang akan awak belajar untuk bab 7 nanti, graf gerakan. Pendek, simple. Simple. Dia nampak simple, tapi kalau tak pandai baca, tak pandai kira, tak pandai keluar oh cari info, bye-bye. Tak boleh jawab, okey? Okey guys, saya rasa itu saja untuk matematik bab 7 graf gerakan daripada saya. Okay, sebelum saya akhir live saya ni, okey. Lagi sekali, saya yakin ada yang baru masuk, betul? Okey, saya nak inform kat korang. Kami PTTI, Sabtu ni kami akan adakan mini seminar mampu skor SPM. Okey? So apa benda seminar mampu skor ni? Kita akan pilih topik yang kita akan bincang, ajar korang. Okey, dari segi soalan, dari segi apa yang ramai student keliru or tak faham tentang topik tu, okey? So benda ni sehari saja, which is Sabtu ni. Okey? Sehari saja. And dia adalah free of charge. So korang jangan risau, benda ni free sahaja. So tak payah fikir nak kena bayar, duit tak cukup, tak, benda ni free. Apa yang korang perlu buat, hanyalah pergi di IG PTTI Online, DM je. DM cakap saya nak join seminar mampu skor. Okay? Untuk ada cara lain juga, which is awak search sahaja www.mampuskorspm.com. Okay? So ada dua cara tu eh. Kalau tak dua cara ni awak tak nak buat, awak call je PTTI. Kan, awak google dia, akan ada nombor and akan ada yang bantu anda. Jangan risau, okey? So mat ada ke tak apa yang saya ajar hari ni? Mat ada, jangan risau. Mat ada, tapi bukan tajuk ni. Kita akan bincang tentang tajuk matrix, okey? Itu untuk teras, okey? Teras kita ada mat dan sains. Dan sains both KBSM, KSSM dua-dua ada. Apa? Which is jirim dan bahan, dan juga unsur dan bahan, okay? Dan untuk sains tulen, kita ada kimia dan admat. Di mana admat, kita akan belajar tentang elektrokimia, kan? Okay, elektrokimia. Dan untuk admat, kita akan belajar tentang cara-cara nak jawab soalan kebat, okay? So, sekiranya ada apa-apa pertanyaan, boleh je pergi ke page PTTI Online, tanya je, DM je. Yang penting korang join. Nak ajak kawan-kawan, saudara mara, ajak. Tak ada masalah. Okey, ajak je. Benda ni terbuka untuk semua. KBSM dan juga KSSM. Okey guys, saya rasa itu saja untuk live hari ni. Kita berjumpa Sabtu ni insya-Allah dekat mini seminar mampu skor. Okey. So, terima kasih banyak-banyak. Minta maaf sekiranya ada kesilapan ataupun kekurangan live saya ni, sehingga kalau ada rezeki kita bertemu lagi di lain hari. Okay? Okay guys, terima kasih banyak-banyak. Bye. Assalamualaikum.